Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada anda yang nak mengikuti perlawanan Division 1 bagi hari ini. Sukar live saja. Anda boleh tengok bermula pada pukul 2 petang nanti. Lekan straight aje demi jadual tu sebab perlawanannya adalah habis saja perlawanan akan masuk perlawanan yang lain. Habis saja perlawanan akan masuk perlawanan lain. Dia bukannya ikut jadual macam STL yang ada pukul 2 lah, pukul 3 lah. Dia bukannya tu. So, habis masuk, habis masuk. Jadi, pastikan siapa yang belum melanggan suka, subscribe suka. Tengok aje perlawanan tu. Dia akan terus aje jalan macam tu. Yeah? InsyaAllah, kalau petang ni kan saya sempat, saya lagi tinggal kejap. Nak bagi sikit video gambaran macam mana lah suasana di Mabah tu. Sebab saya pun tak pernah sampai lagi. Okay guys, jangan lupa sokong pasukan pilihan anda. Dia satu hari ni. Kocong-kocong.